Kau dirati ta? Dirati ta kok. Kau ini tadi ya? Aku ini. Ayo Ya Ciko. Cuma tiket lele Maya. Cuma tiket lele. Pakar le na. Pakar le ay. Video mana video? Benar benar. Ya Ciko. Pak Maya. Ya Pak Hindustan eh. Hindustan kan sama. Get to go, yeah, I'm not back now. Chico, get to go, yeah, Moani, Moani. Yeah, boy. Yeah. Yeah, look at all this. Hey, quarter aja, kadi kadi, kadi paisa. Rokian ni lili. Rokra. High five. High five, Ciko. Le, kau jatuh. Bos ayer le. Nikal le. Bawah di mana kelele? Bawah di bawah. Nikal le. Ya, cuma kita pas ni nikalam. Kau udah di mana? Ya, cuma pas ni nikalam. Hey, kau nikal le di mana? Di mana? Permata berkaran sih antara di mana? Ya, payah itu percaya di kandeli. Wah, dong, dong, wah, cok.